Krina. Krinogazog. Leg. Suppy. Amzol. Brave. Shishuba. Oh, hib hib. Chumpa. Zilfi Webe. Oh, Gumau. Krina. Krinogazog. Leg. Suppy? Oh, Chirone! Oh, Darkoi! Shishuba! Oh, hib hib! Chumpa? Zilfi Webe. Krina! Krinogazog! Leg? Suppy? Bawaba! Shishuba. Oh, hib hib. Chumpa? Zilfi Webe. Brogano. Oh, Timpa Yanish. Chaka? Duma. What? Oh, Duvka. Krina. Krinogazog. Leg? Suppy? Nay, Yibzy! Brogano. Whoa, Timpa Yanish, Chaka? Duma. Zumas! Kroba. Shishuba. Oh, hib hib. Chumpa? Zilfi Webe. Norgi! Oof! Oh, Soba! Krina! Krinogazog! Leg? Suppy?